Hari ini insya-Allah kita nak cerita tentang perjalanan haji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum cerita tentang perjalanan haji ini, ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dia betul-betul terkesan dengan haji lah, musim haji. Tufail bin Amr Ad-Dausi. Seorang sahabat daripada daripada Daus, daripada Daus satu kabilah Arab yang besar, Daus, Dausi. Tufail ni adalah uh, Tufail bin Amr adalah satu orang pemimpin yang pandai syair. Dia pemimpin Daus dan juga dia penyair yang hebat di kalangan Arab Jahiliyah. Penyair yang seantara yang paling power lah. Zaman itu syair adalah tanda kebijaksanaan. Menjadi pemimpin adalah tanda kuasa. Sebahagian orang dia ada kuasa tak ada kebijaksanaan. Dia jadi pemimpin tapi dia tak cerdik. Sebahagian orang dia ada kebijaksanaan tapi dia tak ada kuasa. Dia cerdik tapi dia tak ada kuasa untuk menentukan apa-apa, tak ada pemimpin. Dia tak jadi pemimpin. Di zaman itu, antara tanda orang tu bijak adalah dia pandai syair. Dia pandai syair. Jadi Tufail bin Amr, Tufail bin Amr, dia ni satu orang yang hebat sebab dia pemimpin kabilah dia dan juga dia pandai syair jadi dia pemimpin yang bijak sekali tu dia datang ke Madinah dia datang ke Mekah sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah tapi setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun mula berdakwah secara terbuka ketika itu kalau kita baca sirah kita akan lihat apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat sama ada Nabi berdakwah cerita ke orang ajar orang untuk masuk Islam ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau tak ajar orang pun Nabi akan bacakan al-Quran Sehingga Quraisy terkesan dengan bacaan Al-Quran Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mereka terkesan dengan dakwah Nabi. Nabi ajar mereka menyembah Allah, ramai yang terkesan. Orang mencuri-curi dengar Al-Quran, ramai yang terkesan juga. Orang akan pergi berjumpa, orang akan duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang akan dekat dengan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam semata-mata nak dengar apa yang Nabi baca. Itu kehebatan Al-Quran. Jadi apabila Allah Subhanahu Wa Taala utuskan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah secara terbuka, Nabi selalu membacakan al-Quran memberi kesan kepada mereka. Ya bin Amr. Bila dia sampai tahun ke-6 sebelum hijrah, dia pergi ke Mekah. Sebelum masuk ke Mekah, orang Mekah cerita kepada dia di Mekah ada satu orang yang ucapan dia sangat bermasalah, sangat berbahaya. Ucapan dia seperti ucapan ahli sihir. Apabila orang terdengar dan terkesan dengan sihir orang ni, Muhammad punya sihir ni, sihir dia tu akan memisahkan farraq yufarriqu bainal mar'i wa akhihi wa mar'i wa abihi wa zawjih. Ucapan itu ucapan yang seperti sihir, memisahkan seseorang dengan keluarganya, dengan bapanya, dengan abangnya, dengan isterinya. Ucapan tu berbahaya. Jangan dengar. Kalau kamu terdengar ucapan tu, dia meresap dalam jiwa kamu, kamu akan berpisah dan bergaduh dengan orang semua. Dan ucapan ini, kalau buk balik ke kampung kamu, ucapan ini akan jahanamkan kampung kamu. Quraish beritahu. Sebagaimana untuk aku tidak ada pilihan lain, melainkan aku mesti dengar ucapan dia. Dia masuk dalam masjid, tiba-tiba dia duduk dekat dengan Nabi SAW. Dia duduk dekat dengan Nabi, Nabi membacakan Al-Quran. Dan dia pun berbelah bahagi. Orang Quraisy kata jangan dengar. Kalau dengar akan terkesan. Ini musim haji. Musim haji dia pergi ke Mekah. Tapi jiwa dia ni rasa dia nak dengar apa ucapan yang sangat bermasalah dan sangat berbahaya yang orang takut-takut sangat ni. Aku ni ada kekuatan bahasa. Kalau ucapan itu tak baik, aku boleh buang ucapan itu. Kalau ucapan itu baik, mungkin aku boleh ambil manfaat. Lalu dia buang apa yang dia letak dalam telinga dia. Kapas yang tutup telinga dia, dia buka, dia buang. Dan dia dengar Nabi SAW membacakan Al-Quran. Kata Tufail bin Amr, setelah dia dengar ucapan Nabi SAW, aku tak pernah dengar ada ucapan yang sebaik itu. Tak pernah ada ucapan yang lebih tersusun dan lebih bagus daripada apa yang dia dengar tu. Ini mengejutkan dia. Sebab Quraisy bagi tahu dekat dia ucapan Nabi ini teruk. Bila dia dengar, dia kata, mana boleh ucapan ni teruk? Ucapan ni, ucapan yang paling baik pernah aku dengar. Kemudian lepas dia dengar, dia bagi perhatian pada ucapan Nabi SAW, Nabi jalan keluar dan dia ikut Nabi SAW. Sehingga dia berjumpa, dia pergi ke rumah Nabi SAW, dia kata, dia ceritalah, aku diberi nasihat oleh orang Quraisy jangan dengar hamunya punya perkataan. Ini ucapan macam sihir, berbahaya. Tapi aku dengar dan aku dapati tak ada ucapan yang lebih baik daripada ni. A'rid 'alayya dinak. Bentangkan kepada aku agama engkau, aku ikut engkau. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bentangkan kepada dia agama Islam, tuntutan-tuntutan agama Islam dan dia ucap syahadah. Ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia minta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ibatni ila Daus." Kirimkan aku untuk berdakwah kepada Daus. Kaum kerabat dia, kabilah dia. Nabi kata, "Okey, pergilah." Sebelum dia pergi dia minta dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, Allah an al, al li ayatan yahtaduna bihi." Ya Rasul yahtaduna bi, wahai Rasulullah, boleh tak minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah bagi satu tanda kepada aku, daus bila dengar mereka tahu aku datang ni membawa kebenaran. Depa tahu aku ni bawa kebenaran, bukan cakap kosong. Mintalah Allah taala bagi something dekat aku supaya orang nampak orang ikut aku. Nabi pun doa kepada dia. Allahumma lahu, Allahumma nur lahu. Ya Allah, bagilah cahaya kepada dia. Kepada kepada uh, Tufail ni, bagi cahaya kepada dia. Dan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam doa, ada sebahagian riwayat disebutkan apabila dia dah balik, dia balik ke Kampung Daus ni, dia nak pergi ke tempat tinggi Saniah sambil bawa binatang tunggangan dia, ketika itu ada cahaya di tengah-tengah antara dua mata dia. Ada cahaya yang dia kata boleh nampak menerangi jalan. Sampai boleh nampak jalan. Ketika itu Tufail dia fikir, kalau tiba-tiba aku balik ada cahaya, mesti orang kata aku ikut agama ni tiba-tiba cacat. Dia nak ada tanda nampakkan yang dia ni macam ada keistimewaan sikit. Tapi keluar cahaya di antara dua mata dia. Tufail kata, ini tak boleh jadi ni. Kalau aku pergi cerita orang, orang kata aku cacat pula ikut agama baru. Dia minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allahumma hawwilha, ya Allah bagi tepi sikit. Tengah-tengah ni nampak macam tak apa kena, minta Allah bagi ke tepi sikit. Dan Allah takdirkan tufail, cahaya tu ada dekat hujung tangan dia. Apabila dalam sebahagian riwayat disebutkan bila dia pegang tali unta dia, cahaya tu daripada situ. Menerangi jalan, boleh nampak. Sebab itu tufail dalam dalam sirah dinamakan Zun, Nur yang memiliki cahaya. Uthman Zun Nurain yang memiliki dua cahaya sebab berkahwin dengan dua anak Nabi SAW. Tufail bin Amr dinamakan Zun Nur sebab Nabi doa kepada dia supaya dia dapat cahaya. Jadi dia pun balik bertemu dengan kaum dia. Dia balik. Uh, dia dakwah kepada mereka. Bapak dia datang kepada dia mula-mula. Apabila bapak dia datang kepada Tufail kata, aku tak boleh. Kita tak sama sekarang. Kita bukan lagi bersaudara. Bapak dia tanya, kenapa? Dia kata, aku telah ikut agama Muhammad. Bapak dia pun senang punya cerita. Ketika itu, kalau macam tu, agama yang ikut, aku ikut agama hang yang sama lah. Senang lah jadi saudara balik bapa dia masuk Islam. Dan sama juga, dia jumpa isteri dia, isteri dia dikata, okay, kita tak boleh, kita kena berpisah. Bini dia tanya, kenapa kena berpisah? Agama kita tak sama. Kita tak mengikut agama yang sama. Bini dia kata, apa nak pisah susah-susah, kita ikut agama yang sama je lah. Bini dia pula masuk Islam. Tu anak dia masuk Islam, keluarga dia masuk Islam. Dan dia dakwah kepada daus. Tapi cuma daus ni tak mau ikut. Kebanyakan mereka tak mau ikut dakwah dia. Dan kumpulan daus ni, kebiasaan depa depa suka riba dan depa suka zina. Zina tersebar luas dan riba tersebar luas. Dia frust dengan mereka tak mau ikut dakwah dia, kemungkaran mereka berterusan. Dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia jumpa ya Rasulullah. Daus adalah satu kumpulan yang banyak berzina dan banyak minum arak dan banyak uh, makan riba. Udu Allah alaihim. Boleh tak doa supaya Allah hancurkan mereka? Kerana dia dakwah dia tak mau ikut. Tapi dia kuat minum arak. Eh, kuat, makan makan riba dan juga berzina. Nabi sallallahu alaihi wasallam doa Allahumma hdi daus. Ya Allah bagi petunjuk kepada kumpulan dia daus. Dan dia balik semula, balik dia terus berdakwah kepada mereka. Sampailah perang Badar dia tak ikut, dia masih lagi bersama dengan Daus. Sampailah perang Uhud pun dia tak ikut, sampai perang khandak. Barulah dia datang dengan 90 orang kumpulan Daus jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu mereka ni ramailah memasuk masuk Islam pada ketika itu. Salah seorang yang masuk Islam masa tu adalah Abu Hurairah. Abu Hurairah daripada kumpulan dia dan dia diislamkan oleh Tufail ni lah. Diislamkan oleh Tufail datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia ini satu watak yang hidayah datang kepada dia ketika musim haji. Pergi haji, orang Quraisy nasihatkan dia jangan dengar cakap Muhammad, tapi dia dengar juga cakap nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia dengar cakap nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu terbuka pintu hati dia sampailah kemudian lama dia, lama dia hidup sekejap masa zaman Abu Bakar perang Yamamah dia dengan anak dia Amr bin Tufail bin Amr Ad-Dausi dengan Tufail dua orang pergi perang nak lawan dengan Usailamah tentera yang apa murtad ketika dalam duduk dekat Yamamah ni Tufail kata, aku lihat satu mimpi. Dalam mimpi tu, aku lihat kepala aku dicukur botak. Kepala dia botak dalam mimpi tu. Dan, uh, dia ada satu perempuan cuba masukkan dia dalam badan perempuan tu. Macam masukkan balik dalam badan perempuan tu. Kepala dia botak, perempuan tu nak masukkan dia balik dalam badan perempuan tu. Dan juga, uh, keluar burung daripada daripada mulut dia keluar burung, perempuan tu nak masukkan dia dalam badan perempuan tu balik. Bila perempuan tu nak masuk, nak masukkan anak dia ikut dia. Anak dia nak ikut tapi anak dia tak dapat masuk. Anak dia tak dapat masuk, dia seorang je masuk. Bila dengar perkataan itu, Tufail bila dia cerita dekat orang, orang kata khair. Mimpi dia tu mimpi yang bagus kot. Ini nak pergi perang. Nampak macam menggerunkan mimpi tu. Orang kata mimpi yang baik kot. Tufail kata tak, ini bukan mimpi yang baik. Ini adalah mimpi syahadah keluar tu maksudnya keluar nyawa dia cukur kepala itu maksudnya kepala dia akan dipenggal di Yamamah ketika perang ni dan bila perempuan tu nak masukkan dia dalam perempuan itu itu bererti bumi perempuan tu umpama bumi yang akan makan dia ini semua tiga tanda yang aku akan mati di Yamamah cuma dia kata bila anak aku nak ikut tak dapat masuk bahagian anak aku untuk mati bukan pada hari ini dan Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan dia meninggal di Yamamah. Dan anak dia juga ditikam luka di Yamamah tapi tak mati time itulah. Anak dia ikut perang seterusnya di Yarmuk, anak dia Amr bin Tufail meninggal dunia. Jadi saya nak ceritakan sedikit ni untuk menunjukkan satu hidayah yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada orang ketika dia datang menunaikan haji. Ni tajuk tak masuk ni berapa lama dah.